benda hipotesis ni? Hipotesis ni apa benda? Pandainya. Betul lah. Testing of the assumption. So, assumption yang macam mana awak nak test? Okey, saya bagi tahu awak. Hypothesis testing ini terbahagi kepada, we begin with the first one. If your data is normal, then you want to compare for two groups. Two independence group. What kind of test that you want to use? Apa anda nak kena buat ni? Data kamu bertaburan normal. Kamu nak buat perbandingan antara dua kumpulan. Apakah ujian yang akan dijalankan oleh anda? What the kind of test, statistical test that you want to use? T-test. Very good. How you know that is the T-test? Because it's testing the mean of the two groups, correct? Okay? So, the T-test is actually the testing of the mean to make a comparison between two groups. That one adalah dinamakan dengan nama lain, independent sample T-test. So, T-test ni sebenarnya ada 3 jenis T-test. The first one is what we call is one sample T-test. One sample T-test, one sample maknanya awak akan buat comparison with STD. STD apa? Pandai. Standard yang berkenaan. Contoh, awak ada standard. Standard daripada National Nursing Council ke apa, contoh. Untuk markah orang-orang yang nak buat kursus A, B, C, mesti adalah lebih daripada 50%. Contoh. Ini dinamakan sebagai STD, standard. So, macam mana nak bandingkan? Kita bandingkan populasi yang kita sampel dengan standard. Standard marks tau, bukan standard deviation sahaja. Standard marks. Maksudnya standard apa tu? Standard of the mean. Mean tu yang kita nak bandingkan. Itu yang pertama. One sample T-test. Yang kedua, dinamakan sebagai PET sample. Apa maksud PET? Dia ada dua apa, puan? Dua apa dia? Dia ada dua apa? Dua tu dah betul. Dua apa? Dua pasang. Pasang apa? Dua pasang variabel yang diukur pada individu yang sama ataupun pada unit yang sama tetapi pada masa yang berbeza. Contoh, I'm going to measure the temperature of your body this morning. So the temperature of your body this afternoon and the temperature of your body at evening. So you are yourself lah kan. Tak akan jadi orang lain lah. Kalau awak adalah Muhammad, awak Muhammad juga petang garang. Betul tak? Ke awak boleh tukar-tukar. Kejap Muhammad, kejap Ahmad. Tak boleh. Itu yang dipanggil sebagai PET sample. Faham? Pertama one sample. Kedua adalah PET sample. Yang ketiga adalah independent sample T-test. Independent sample T-test ini maksudnya apa puan-puan semua? Pandai membuat perbandingan antara two groups. Two groups. So you must have the only two groups, which is A and B, C and D, and so on and so forth. Not more than two. Only two. Faham tak faham? Faham kan? So let us do the analysis. Are you ready? Okay, this one you can read by your own. So that means I'm so glad that most of you are already expert. It's good, Expert, yeah, good. Okay, now we are going to analyze the one sample T-test. How to do that? The first one, go to analyze, compare mean. This is what I mean by the one sample, independent sample, PET sample. Ini adalah untuk dibandingkan dengan standard mean. Yang ini adalah untuk dibandingkan antara dua kumpulan yang tidak bersandar. Yang ini adalah untuk dibandingkan untuk kumpulan yang sama tetapi masanya berbeza. Faham? So, mari kita tengok satu-satu. One sample T-test. Contoh one sample T-test, I'm going to test my total. Example, I'm going to test my total. Example, the national survey indicate 75 as the standard mark. Contoh, total marks untuk kita punya pengetahuan di kalangan responden ataupun klien adalah 75. Contoh. So, kita nak uji sama ada ianya lebih ataupun tidak lebih daripada 75. 75 adalah standard indicator.
Betul ke apa awak buat ni? Betul. Then awak boleh klik option. Option ni dia tulis 95% confident interval. Sebab apa dia tulis macam gini? Sebab awak skip step Sebab awak skip step. Jadi sebelum kita buat semua benda ni, saya kena bagi tahu awak dulu hypothesis testing. Hypothesis testing ada 5 step. Cuba nyatakan kepada saya apakah step-stepnya? Step yang pertama. Step yang pertama dalam hypothesis testing. Yang pertama adalah tahu ke lupa? An example, I hope you can do it with me. So the first one is actually independent samples. One sample t-test. So one sample t-test, we do it like this. So the first one, you go to the analyze, you go into the compare mean, and then you proceed with one sample t-test. We want to test the total marks with the standard. Standard being set by the council. Contoh lah, council said the knowledge should be 75. For example. And then our 95% confident interval. Ini as default, computer set 95. Kalau awak nak lebih accurate, awak ubah 99, semuanya dekat sini. Kalau tak payah ubah apa-apa. Tekan pada option tu, no need to. So you can just paste or you can click OK button. Straight away, it will analyze for you. So, dia akan keluarkan output something like this. You got this kind of output? Okay, what is this output mean? Okay, you can see the mean is 72.37, correct? Our standard is 75, correct? Ianya lebih ke kurang daripada standard? Kurang daripada standard. Berbeza ke ataupun tidak berbeza daripada standard? Dia tidak berbeza. Ini yang saya kata two-tail ni tadi, nampak tak? SIG two-tail, nampak? Two-tail ini bermaksud kalau awak ada taburan yang berkontekskan kepada taburan normal, maka two-tail ini menunjukkan kedua-dua hujung. Totalnya adalah 0.066. Faham? Kalau awak punya ada direction, dengar baik-baik if awak punya null alternatif awak ada direction, contoh mu 1 lebih daripada standard, maka awak perlu bahagi 2. Ini yang saya kata bahagi 2 ni tadi. Sebab ini untuk 2 hujung. Kalau untuk 1 hujung, maka awak tak payah bagi. Okey? Kalau untuk ni untuk total lah kedua-dua hujung. Kalau untuk 1 hujung, maka awak kena bahagikan. Kena bahagikan. Okey, kalau dalam episod ini, maka apa awak punya kesimpulan? Katakan null saya adalah seperti berikut. Mu 1 sama dengan STD. Maksudnya apa? Sama dengan standard. Mu 1 ni apa? ADMW. Saya punya alternatif apa dia? Mu 1 tidak sama dengan STD. Apa maksud tidak sama dengan? Dia boleh lebih besar daripada, dia boleh kurang daripada. Betul tak? Ini step yang pertama dalam hypothesis testing. Step yang kedua kita adalah alpha. Alpha kita sama dengan 0.05. Kemudian step yang ketiga kita run. Dah run belum? Dah run lah, sebab itu dah keluar benda lah ni kan. Kemudian apa yang kita kena buat selepas run? Kita report. Apa benda yang awak nak report? Ni nampak ni. Apa benda ni? T-value. So T-value awak adalah minus 1.878. Awak punya P-value? 0.066. Awak punya ni ada direction ke tak ada direction? Tidak ada direction. So tak payah buat apa-apa dengan kita punya alpha ataupun P. Oleh itu, kita pergi kepada step nombor 4. Step nombor 4, decision. Awak nak buat apa? More than ataupun less than alpha? More than or less than alpha? Alpha awak 0.05, yang kita punya 0.06. Less than or more than? More than jadi reject or fail to reject? Less than reject. More than fail to reject. So this one is more than kan? Jadi you fail to reject the null. Bila you fail to reject the null, then your conclusion must be based on that. So what is your conclusion? There is no significant difference of the ADMW 2018 cohort 1 dengan standard. Betul tak? Tidak ada beza awak punya markah keseluruhan. Contohlah ni contoh.
dengan standard yang diberikan oleh council. Contoh. Alright. Ini adalah dipanggil sebagai one sample t-test. You got it or you don't got it? You got it. Okay, very good. Kalau you dah got it, then I